Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera buat semua. Hari ni hari yang keempat asal demam. Ada tak? Lupa, cebirik sekali. Makan kuih takung je gini. Sebab semalam nasi makan bubur dah. Dengan apa ni? Baru keluar. Sepah lagi. Ni tak buang lagi pun sampah. Siti baru siap buat bubur dia dengan sup ayam. Semalam pun makan sup ayam beli. Sebab Siti tak larat sebenarnya. Siti pun demam. Mungkin petang ni, alhamdulillah, mungkin petang ni akan pergi ke klinik lah kalau suami balik awal. Sebab dia ke Kemaman. Ada kerja ke Kemaman pula, emergency. Letih lah macam ni. Dia nak baik tau. Besok pergi ambil Angah pula. Dia dah cuti. Dekat depan ni bersepah sih, tak boleh tunjuk sebabnya agak bersepah sangat. Ni saya larat, jadi aku kemaslah sikit-sikit. Mungkin kalau Angah besok balik dia larat, dia boleh tolong kemaskan. Teruk sangat dah saya rasa. Apa dia? Tak suruh lah Angah ambil benda ke apa ke. Biar Angah tidur dalam bilik ya? Mana boleh. Kenapa pula? Tu kan tempat tidur Fat. Habis kenapa tak tidur dalam bilik, tidur kat atas kursi ni? Aku nak dengan bulat. Bulat boleh masuk bilik kan? Tak boleh. Tengok dia Sebab punya aku tutup pintu. dia tak tu tak payah tutup lah. Sebab tu aku letak Batu abang nak tidur kat mana kalau adik tidur dalam bilik? ada kan ambil satu lagi tu. Ni tamu. Habis tu bukan tidur juga tu dah ada lepok kat situ. Dia kerja tidur tu kena tangkang sos. Dah ni macam ni tidur kat sini. Besok abang balik nak tidur kat mana? Tidur lah dalam itu. Ada satu lagi tempat tidur. Dah tu lembik tadi tak guna kan? Boleh. Sekarang nak tidur tak kursi ni? Tengok salah ni. Malah nak bagi abang tidur terlembik dia. Adik tidur lah ni. Nanti ada baik adik tidur atas tu balik. Boleh. Kalau tidur atas pokoknya tu. Betul? Sekali singgit. Oh macam tu pula? Dah. La ilaha Aku nak illallah. free gitu je. Pula. Ha. Adik tak tidur pun dalam bilik tu. Adik tidur kat sini. Habis abang nak tidur kat luar ni ke? Tengok dia punya dengki. Ya Allah. Bagi je lah tidur. Bukannya lamanya pun. 2 minggu je. Singgit kalau tidur tu. Ya Allah ya Tuhanku. Dia punya kadak. Ya Allah. Dia bersepah. Siti tak menang. Ya Allah. Dia alung bersepah ni. Dia tak bagi tidur ni. Bilik Angah sebenarnya. Dia tak bagi tidur atas tu. Tengok dia. Kita nak rehat kejap. Lepas tu baru nak abang pergi ke Maman dek. Ke Maman 1 jam. Adik buang je duduk kat dalam. Ni nak makan bubur ketak ni dah pukul 10 lebih. Nanti pukul 11, 12 tengah kau makan tu makan ubat balik tau. Ni makan ubat lain dah. Dah tak jalan pun. Nanti kau abang balik Boleh? Ikutlah. Sesama ada lagi? Sesama banyak lagi. Ubat sesama tak makan kan? Tak. Ni macam mana nak hilang sesama? Salah. Yang biji tu? Biji kecil. Panas lagi kau kepala? Panas. Hah? Panas sikit lah. Kenapa tak pakai tepek tu atas kepala? Campur mu ke lah. Memanglah tercabut. Hari tu mana nak cukur kepala tu tak bagi. Nanti sekat rumahmu dia. Dia macam Pakailah tu minyak rambut yang Mak beli tu. Putih, aku benci betul lah putih ni. pagi tadi Afak kenapa dia berak. Lepas tu dia punya lah. Nunggu depan pintu aku cakap tepi. Duduk. Kenapa tak mandikan dia terus? Mandikan dia kat situ. Lepas tu Afak sepak dia. Aku Janganlah sepak dia. Dah tak sempat nak berak. Dah kena lantai dekat tempat dekat lantai tu. Lantai tadas. Dia kan kucing, mana tahu apa-apa, tak tahu apa-apa. Nak tunggu kan nanti dah habis berak. Tengok kerja dia. Habis Siti punya kotak tu dia gigit, dia masuk dalam kotak tu ni. Itulah kerja dia hari-hari. Bangun pagi-pagi, Siti kena gigit dulu sebelum dia bagi makan dia. Dia gigit kat kaki, dia panjatnya. Inilah. Tengok dia dah gatal. Kalau tak ada si bulat, macam ni lah kerja dia. Bulat kat dapur rasanya. Kau keluar. Ini panas sikit, Siti cuci baju semalam, tak kering jadi buat keluar lah. Tidur dulu tau, tidur dulu. Afak dah tidur 4 kali ya, Mak. Dah makan tidur. Bayang lah, aku bangun tadi. Bangun pergi berak je, tidur balik. Lepas bangun kejap makan tadi, tidur je. Yalah makan ubat tu memang lah. Nanti kalau tak baik, nanti boleh klinik Razi balik semula. Tidur je. Lepas mau pergi Malam ni abah tak ngaji, kita pergi sekejap. Ha? Malam ni abah tak ngaji, kita pergi sekejap. Kat mana? Klinik lah, dah memang tak baik. Aku ingat hospital. Nak pergi apa hospital berjaga jam? Adik nak tunggu ke berjaga jam kat hospital? Aku dengar hospital sebut macam. Belum hari tu pergi pukul 3, pukul 6 lebih tak balik lagi. Adik nak duduk situ 3 jam duduk kat situ. Duduk penyongok kat situ. Nak di klinik mana? Klinik dekat. Lepas tu 3 dah. Okey. Yang tak boleh doktor. Doktor